Salam satu Malaysia. Sama saya Syuhaida Arifin dalam Best 5-10 edisi 7 malam antara tumpuan jam ini. Penemuan serpihan bangkai pesawat di Pulau La Reunion Lautan Hindi tidak boleh dibuat kenyataan secara terburu-buru. Pengerusi Jawatan Kuasa Perhubungan Komunikasi dan Media Insiden MH370, Datuk Jalani Johari meminta masyarakat tidak membuat spekulasi kerana tiada pengesahan daripada pihak berkuasa. Kumpulan pakar pelbagai negara dan Boeing kini sedang cuba mengenal pasti beberapa bahagian yang ditemui di Perancis. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC meminta seorang pemilik akaun Facebook bernama Sharifah Sofia Said Rashid hadir ke SPRM bagi membantu proses siasatan berkaitan penyebaran beberapa maklumat yang belum ditentukan kesahihannya dalam akaun Facebook beliau. Analisis yang dijalankan turut mendapati pemilik akaun Facebook itu juga disyaki menggunakan pelbagai profil lain seperti Sharifah dan Kapten Sharifah untuk tujuan yang sama. Kerajaan yakin nilai ringgit akan kembali stabil dan mencerminkan kedudukan ekonomi sebenar. Jelas Menteri Kewangan Kedua Dato' Sri Ahmad Husni Hanazlah, prestasi ringgit sebahagian besarnya dipengaruhi ketidaktentuan ekonomi global. Mata wang Amerika Syarikat yang kukuh juga katanya telah memberi kesan kepada nilai mata wang Malaysia dan negara-negara lain di seluruh dunia. Harga minyak mentah bulan lalu yang terjejas ekoran permintaan yang lemah terus memberi tekanan kepada ringgit. Namun, Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia MIER yakin mata wang tempatan itu akan kembali pulih menjelang akhir tahun ini selari dengan unjuran harga minyak mentah antara $58 hingga $59 Amerika setong oleh Forum Ekonomi Dunia. Selain harga minyak mentah, pergerakan ringgit turut dipengaruhi faktor ekonomi dan bukan ekonomi. Dato' Wilfred Madias Tangau mengangkat sumpah jawatan sebagai Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi di hadapan Yang di-Pertuan Agong Tunku Abdul Halim Muazzam Shah. Isyadat berlangsung di bilik singgasana kecil di Istana Negara. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan beberapa menteri kabinet yang lain. Fasa ke-24 perintah berkurung di kawasan perairan Zon Selamat Timur Sabah S-Zone yang berakhir esok dilanjutkan bermula 6 hingga 21 Ogos. Ia berkuat kuasa dari pukul 7 malam hingga 5 pagi. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Jalaluddin Abdul Rahman dalam satu kenyataan berkata, keputusan melanjutkan perintah berkurung itu dijalankan selepas mengambil kira situasi keselamatan di kawasan berkenaan serta atas permintaan banyak pihak. Penstrukturan beberapa jawatan dalam Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL akan dilaksanakan bagi memastikan organisasi itu kekal dinamik dan berdaya saing. Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tunku Anan Tunku Mansur berkata ia melibatkan penjenamaan semula 10 jabatan di DBKL dan kenaikan grade beberapa pengarah jabatan. Kali terakhir penstrukturan dilakukan ialah pada Julai 2011. Sekian Best 5-10 edisi 7 malam. Banyak lagi paparan dalam Nasional 8 satu jam dari sekarang. Saya Syuhaida Arifin. Salam sehati sejiwa.